Alif tutup tadi rasa. Tu kan? Masa dia tutup. Tak apa, awak mula. Hai, Assalamualaikum. Saya B. So, this is my brothers and sister. So, hari ni I nak buat second unboxing for second room makeover, which is untuk one and only brother in house. So, sekarang kita nak unboxing je lah semua barang daripada Shopee. Okay. Untuk barang first, kita ambil dulu. Ada. Okay, so untuk unboxing kali ni kita orang dah prepare satu adapter and 4 battery. So total for all the items is about 12 barang macam tu lah. It's a bit longer than before. So let's start. So untuk kita start daripada barang kecil dulu. So untuk first barang, kita beli ni lampu macam apa cermin tu. baca. Harga dia RM14.90 sahaja. Dia bentuk macam ni. Yes. Dia macam vanity mirror lah, tapi just sikit je sebab lelaki tak banyak sangat makeup semua kan. So dia just beli yang ni. Tu datang dengan ni. Berapa dia? Reason lah kita orang beli yang ni sebab tak payah pasang plug. So dia nak 4 bateri, so kita try terus lah. Itu kan je. Janganlah. So as you can see, sangat-sangat tegang. Gila. Dia macam highlight sikit. Itu kan leh. Alright. So basically bilik dia macam banyak lampu lah. Banyak pada lampu. Ni LED light. LED light which is berapa meter? 5 meter, 5 meter. Ni remote. Remote. LED. Ni lampu dia. 5 meter LED. Itu ni sama pun. Tahu nama tu. Adapter ke apa. Dan Ni ni untuk pasang plug lah. Dia boleh pilih kalau korang nak plug ataupun tak nak. So, tapi dia orang tak include universal punya adapter, which is korang perlu sebab kalau tak ada ni memang tak boleh pasang. Tak boleh pasang direct kepada plug. Okay, so kena ada ni lah adapter ni. RM27.20. Okay, 27 untuk item sajalah sekali dengan postage dalam RM32. Plug and sambung kat situ. Terus. Alright, so it's function well. Untuk bateri dia. Kita boleh tukar kawan. Bayang ni. Okay, so korang pilih je warna apa korang nak. Ibu ayah. Tu rapat sikit kan. Ibu ayah. Sensor Flash and stroke. Stroke ni dia kelip-kelip macam tu jugalah. Ni fade ni dia macam slow lah rasanya. Slow sikit. Tidak. Natural handmade seagrass rattan basket. Dia RM21.10. RM21.10 baru saja. Sekali dengan postage dalam RM5. RM6. RM6 RM21 satu barang So basically RM50 untuk dua. Untuk dua. So okay. So dia macam kalau korang rasa kalau korang boleh pegang. Apa tu? Free gift. Anak ye kau masuk. What is this pen? Pen. Dia datang sekali dengan Comel pen. gila. Free pen. Kecil sikit lah daripada apa yang kita orang expect. Saya expect. Medal. Frame. Okay, frame ni kita orang beli untuk DIY, which is sebab dia ada banyak medals untuk olahraga. So kita orang decide untuk beli satu frame. Bukan frame, 8 frame untuk muatkan semua medal tu. So kita orang akan DIY lah nanti macam mana nak letak dalam frame ni. RM12.30.
RM1k size A4 Kok. and solid wood which with the color of color dia black. Okay. So kita orang beli without the PVC. Kalau black. PVC punya tu macam plastik tu sebab kita orang nak letak kita orang nak letak medal. So tak perlulah. Takut. Ini 5 ke? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita orang beli 6 bukan 8 eh, sorry. So basically kita orang akan letak macam ni. Kecil je. Oh ke? So basically dalam satu frame ni akan buat dalam 4 medal macam tu. Kita orang akan tebuk and masukkan tali. So 1, 2, 3, 4 macam tu lah ideanya. So hasilnya ni adalah solid wood macam floating rack untuk sampai dekat dinding tu. So ni adalah barang untuk dia punya drawer. So drawer dia basically semua macam open drawer, open closet which is kita orang tampal just macam rak dan ngangkut baju macam tu lah. Cuba kecil. Ni gitu lah bunyi gitu. Malah untuk kali ni sebab dia just satu rak ni and harga dia RM55.90. yes, So so kita datang sekali je. mahal, berat juga lah. Wah, bau. Kuat dia lah bau kayu dia. And dia macam kalau korang tengok dia macam dia potong pun dia macam masih kekalkan bentuk kayu tu. Okay, so this one is in the black color, mix yang tebal. Dia macam kayu biasa, kayu yang buat rumah tu. Oh, ni, tengok sini. Tu. Okay, so this banyak. So this one is also floating rack, which is kita orang plan untuk letak dekat dia punya meja study. Okay, meja study. RM24.30. Okay, RM34.30. You come to 4 rack. Macam kayak 1, 2, 3 and 4, the cute one. Okay, mana-mana lah kita susun ni. Set table untuk katil dia. So ni kita orang akan pasang terus lah. Locker. Pasang terus lah. Tak payah. Ya ke? So also in black color, which is kita orang akan letak tepi katil dia. So for macam nak letak phone ke, nak letak lampu ke, nak charge phone semua tu senang. Okay. So harga dia RM60. RM60 untuk chef's barang saja and RM1. Sebab dia berat juga, okay, berat. So RM73 lah untuk satu side table. Untuk IKEA mulik bar untuk sangkut hanger on, okay, bar. And basically kita orang akan spray je pada warna hitam sebab IKEA biasanya warna putih je. Bisa dia macam ni. Harga. Terus lepas itu Baju and jubah. Okay. So seluar semua tu kita orang akan letak dalam rak. Okay. Macam-macam ni harga untuk IKEA mulik RM26. 3-tire black drawer, which is movable sebab ada tire, and comes with the frame and the drawer. And drawer dia material dia macam ni lah, macam warna matte and keras jugalah, dia tak macam plastik sangat. Okay.
keras juga lah. Mana depan dia? Okay, di depan dia. Okay, so black color. And it comes with all the frame and screws and everything lah. Okay, the tire. Harga RM79.90. Okay, RM79.90 sekali dengan postage semua RM80 lebih lah. Cadar, head sheet, is queen. Material dia sama macam yang apa yang kita orang dah pasang ni. Comforter, ada satu comforter, ada 4 pillowcase, 4 ni, satu ni. Mantan ni Dia RM72. okay, total harga dia RM72.26. Okay, so RM1. RM13.66 untuk Semua. 5. Okay, untuk 5 masking tape. And also lastly kita orang ada this one macam portable, and dia tak guna, okay, dia tak guna plug, and also dia chargeable. Gitu lepas tu gini. Okay, basically kita orang kat sini boleh adjust dia punya brightness, and Harga dia Harga dia? RM29.50 total. RM29 sekali dengan postage. Okay. Okay, that's all for 12 items that we got from Shopee for his room makeover. So total is about 600, around that lah, 600 for all Shopee items. So nanti kita orang akan beli cat, and akan beli apa lagi? Setakat ni cat lah yang kita orang beli kat sini. So, and spray. So that's all for this unboxing video. So next kita orang akan buat part 2 untuk makeover video. So stay tuned. Bye. Bye. Bye.